Bisa gerak? Yang kau mau ipan ini? Ini mana biasa? Apa mana ini? Aitai mana ben? Ibu ni? Sendawa yang nasir? Mana biasa? Sendawa nasir? Ini kan naik tim monster tak kira baik ya? Saya tahu ikan. Baik lagi, kita. Hmm? Ya, naga banyak, anda beri tu. Ini mana biasa? Baik. Ini bagi karya kerana lagi nampak itu. Kian aku. Ini mungkin biasa. Mungkin. Oh, huru tal kata kata hahaya anda ni hinda. Kira lagi kian ni bagi tu bagi huru tal kata kata dia. Mungkin kata tak kian bagi anda. Ini hendak itu mungkin. Ani badannya ni saya ti. Badan macam. Eh, nama mage boyfriend ni kaya mana? Boyfriend dek lah, di sini ni beri. Boyfriend dek, orang ni lagi ni beri. Hah? Kau boyfriend dek kaya ni kaya, mama kita tengok ni ni anak kata kerana ni kaya dekat ni. Nah, itu dia mana short live dekat ni tiada. Short live nang itu short live tu half tiga ni beri. Full day dah muda kini ni beri, ada apa itu, kiri apa itu? Hah? Short live, oh ni dekat? Hah? Ani, apa nak kita? Nah, apa ni? Macam ni. Angge short live dek, macam mana? Yang tak kira lah. Oh, short live dek ni tu lah. Update kat dalam ni. Nih, ikat kita ke engkaran beli. Dek apa? Orang. Dek apa orang? Ikat ke engkaran buat. Hari sebalmu. Nama itu apa balmu? Kira apa dia rasa ni? Itu yang paling besar. Ayo, bukan sendawa nas kerana? Ani saya aku barang. Kira bukan sendawa nas kerana ayo? Nah, itu mana? Ani mana biasa? Mana apa lagi? Dengan kira balik lagi, kita ngapa lagi? Mana ada lagi? Hah? Jadi shortly kita dah buat sahaja makan nak. Mama kita hilir berapa? Saya ada potong apa? Aha. Oh, baru. Entah ni hilir ni. Ayo ni kita shortly kita tamu ni. Ani, badan ni. Ani sewa kebalan tu. Hari kebalan, badan ni tu. Tapi ngapai enang orang tahu kati ini perintah yang kalah mati kanya. Hanya nak pulang ini. Hei, meeting hei mau ikhaya ni kau di mana mana bagul lagi orang. Mereka tapi ni tetapi bang, ni kita harus cepat diserah harga asuh gila lah. Ada, benda, mobil, benda, masih ya. Ia buruk. Mobil. Tunggal spansi, jadi tisik das spansi ya, spansi ya. Ini dapat berapa? Ia no. Ini berapa? Berapa? Ini? Ini mana? Kasel. Berapa? Tractor. Hati. Ada yang unan mantah mau balap rutingin no. Iya iya kau hilang. Mana tu? Ani mana biasa? Ini ngapa aku mang etian mang apa berapa tu ini kau hilang kan iya iya ni lah. Mana tu? Islam dosa kau wajan itu.
දැන් ඔය කියන්නේ කියන එක දැන් ඔය හිතිගම බයට නේ මොකද කියන්නේ නෑ එහෙම නෙමෙයි තිස්සම මොකටද බය වෙන්නේ මං ඉතින් සවිත් ඔගේ වයස වගේනේ ඒක තමයි මත්තා නේද මත්තා නේ බය වෙන්නේ යනු කසල ඉවත් කරන ටැක්ටර් රථයේ සේවය සඳහා අයිති ඉහත වටිනාකම වන රුපියල් මුදල මෙම අධිකාරියකින් ඉවත් කරන ලද මාසික වියදම් පිළිබඳ කේන්ද්‍ර කටයුතු කරන ලබන බව කාන්දෝ දන්වයි. එහෙම හදමු. එතන නැද්ද මුතාර? මේ සයිට් එක නෑතර මං හිතේ දීපිකක් දවස මට උදේ හිමුනා මේ සර අවදි දැන් වැඩ බලන එක තව අවුරුද්දක් ඉක් කරලා තියෙන කියලා එයා එන්න එයා එන අර පැත්ත නිසා අපිට වැඩක් නෑ නේ යව ඒක හරි මම ඔය තල්සිය විතර ගණන් ගන්නෑ නේද එහෙම ගන්න නෑ නේ සර ඉතින් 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 අය අවුරුදු පහකට වැඩි නම් නේද එක සබ්ජෙක්ට් එකක මේකයි දැන් පහුගිය කාලේ විච නැති කරුණු කීපයක් තියෙනවා මගේ අත දැන් හේමානි මිස් වයිල් දුන්නේ නෑ හේමානි මිස් චාමන් ගේඩ වලට වයිල් ඒක දුන්නේ නෑ හරි තව ඒ වගේ පමණ දේවල් වලට මෙතන ඉන්න ඕන වෙලාවක අඳ ගහගෙන ගන්න නෑ